啊，抽烟。哎妈，萝卜干，萝卜，萝卜。Kawan-kawan, saya suan rokok. Tak matilah tak isap rokok. I don't care what excuses they want to give. I want everything on my desk at 3 p.m. sharp. All right, I want statements, reports, I want photographs, I want everything neatly put into a folder and put on my desk. Do you understand? Yes, sir. Evan, bawa dia masuk. Lu mati, Ma. Go out, I'll get you. Hey, biar mulut jaga, eh. Cepat cakap. Foxia. Dia kena tangkap semalam. Polis dapat angkat 3 tim. Yang tangkap dia semalam Zainal dengan Siva. Aku akan suruh kau selesaikan. Barang aku yang lain tu macam mana? Masih kat kelab. Bawa barang tu keluar, taruh tempat lain. Oksia, aku mahu dia bebas. Zainal? Hantar orang ajar dia sikit. Ya, ayah kat luar ke? Eh, ayah tak apa-apa. Buat apa si something tu kemari? Ayah tak ada apa-apa. Ayah nak ayah ni panggil polis. Polis? Polis boleh buat apa? Tangkap doranglah. Jadi aman sikit kampung kita ni. Tak habis-habis buat hal. Yang ayah ni cari ayah ni kenapa? Oh, sebenarnya ayah ni nak minta pendapat ayah. Ini rasa ada bagusnya kalau kawasan kampung kita ni pasang banyak lagi lampu lah, Ayah. Orang kampung pun boleh rasa lebih selamat kalau balik rumah malam-malam. Petang nanti, Aini buat food bank. Kalau Ayah boleh tolong sampaikan cadangan Aini ni kepada penduduk kampung, mungkin senang sikit Aini dapat sokongan. Apa pendapat Ayah? Food bank. Boleh. Nanti ayah pergi sana. Aini, ayah nak tanya sikit.
Sampai bila Aini nak buat semua ni? Aini dah dewasa tau. Sampai bila ayah nak kena tanggung Aini? Lagipun ayah tak selesa. Aini keluar jalan-jalan merayap-rayap sampai petang. Ya. Aini buat semua ni untuk penduduk kampung kita. Ramai orang hargai usaha Aini. Sepatutnya ayah rasa bangga. Jadi Aini buat semua ni untuk raih pujian orang. Aini, ayah rasa dah tiba masa untuk Aini fikirkan masa depan Aini. Inilah masa depan Aini, ayah. Aini suka apa yang Aini buat. Aini, kau tu perempuan. Ingat sikit adat budaya kita. Aini. Aini satu-satunya anak ayah. Ayah cuma nak yang terbaik untuk anak ayah. Dan ayah tahu apa yang terbaik untuk Aini. Good afternoon, sir. We are from CMB. We are here to take over the investigations of Chu Hock Seah. Okay. See where the case files. Follow me. Good job. We'll take over from here. Terima kasihlah, Pesin. Dah, tu je. Yang lain ada sediakan kat sana. It's okay, Aini. I'll do whatever I can to help you. You dah banyak tolong saya. Thank you, Hall. I kena singgah kedai Atiu sekarang. Nak kena periksa beras tu dulu. You tahulah, Atiu. Kalau ada chance sikit, dia mahu cukai kita. I kena kira betul-betul sebelum dia hantar nanti. Betul cakap you. Lagipun, I need to get the drinks on the shop later. Oh. I see you, okay? Bye-bye. Bye. Hai. Syarikat teknologi kat kampung ni. Mana ada? Kalau ada pun dekat bekas fire tu, Jurong. Banyak syarikat teknologi luar negara masuk. Sini ada orang nama Nizam. Cik Nizam tak ada. Dia kat London belajar. Bila dia balik? Entah, lagi 2 tahun agaknya. Eh, Pesin! Pesin! Eh, apa kan? Ah, ya, apa? Ni nak pergi mana ni dengan barang-barang semua? Anak balik kedai. These are for Aini's food bank event later. Oh.
Why don't you join us? Oh, tak apalah. Maybe next time. Is anything the matter, Apai? Apai nak tanya sikit. Sini dengan Jurong jauh tak? Do you mean Jurong Town, Boon Lay? Jauh lah. It's like a 2-hour bus ride from here. Do you know how to get there? I tak tahu lah. Are you looking for a job there? Tak adalah. Oh, why don't you follow me back to the shop? I tanya my apa. And if you're free, you can help me and Aini at the food bank event later. Okay, boleh. You tunggu sekejap eh. I pergi siap. Awak duduk dulu lah. Pa, saya bantu. Hai. Pa, jika saya nak pergi Jurong, bagaimana nak pergi? 你要去Jurong干嘛? 我帮朋友问问。 那你要搭这个青色的这个正古月的 bus 从 Queen Street 那边搭起。 OK，拜拜。 Bus 71 Green Bus Ahmed Dari Queen Street. 哈，licinnya. Macam mana nak pergi Queen Street dari sini? I don't know. Marilah, Pai. Lambat nanti. Hello. Terima kasih Aini. Aini dah banyak bantu kita semua. Cik terhutang budi dengan Aini. Sama-sama, Cik. Aini buat apa yang Aini mampu je. Cik doakan supaya Aini boleh buat amal macam ini dengan banyak lagi, ya? Yalah, Cik doakan. Kirim salam Pak Ramli. Ha? Waalaikumsalam. Pak Ramli. Aini ni memang suka membantu orang. Dari kecil lagi. Mana tumpahnya kuah kalau tak kena nasi ya, Pak Ramli. Begitulah, Salma. Saya minta diri dulu ya. Jalan dah baik ya? Iyalah. Banyak lagi Aini. Tak apa, Pak Ramli. Apa yang berhapas? Are you okay? Ya, okay. Terima kasih, Apai. Besin, tolong bilang bapa awak terima kasih ke sebab belanja air untuk kita semua. Sama-sama. Macam mana si Apai itu boleh ikut pula? Oh, saya tanya dia lah. He said okay. Hey. Hi. What do you want? Roti. You want roti? Okay, nah, I give one for you. Where's your mummy? Adik umur berapa adik? Ni apa ni? Cui. Wah, dia pandai cakap bahasa Inggeris. Adik nak roti juga. Nak. Tapi ibu dah dapat dah roti. Masalah juga. Kampung ni kalau apa-apa ada masalah punya. Datang pada Pak Ramli aja, Dan boleh bagi adik bilang kita. Dengan itu bapa lu ah. Detektif Zainal. Kau siapa?